Berapa kali Anda berfikir untuk menyerah? Berapa kali Anda melihat hidup Anda dan berfikir, saya tidak akan berjaya? Jika hari ini Anda merasa letih, kosong, tanpa kekuatan untuk mengambil langkah seterusnya, maka mesej ini adalah untuk Anda. Ia bukan kebetulan Anda berada di sini sekarang. Ada panggilan untuk Anda bangkit. Dan hari ini, bersama-sama, kita akan menemui semula kuasa yang ada pada meneruskan. Anda tahu perasaan bahawa semuanya telah berakhir? Bahawa tiada lagi harapan, tiada peluang untuk membina semula? Mungkin skim yang Anda rasakan sekarang, melihat hidup Anda dan hanya melihat runtuhan, impian yang hancur, janji yang terlupakan, seolah-olah semuanya telah menjadi sebuah lembah kering yang besar. Dan disinilah Tuhan suka untuk bertindak. Begitulah yang berlaku dengan Yehezkiel. Dia dibawa oleh roh Tuhan ke sebuah lembah yang penuh dengan tulang-tulang kering. Dan Tuhan bertanya satu soalan yang masih bergema hingga hari ini untuk setiap daripada kita. Anak manusia, bolehkah tulang-tulang ini hidup kembali? Mungkin, jika soalan ini diajukan kepada Anda hari ini, Anda akan menjawab, tidak. Tiada lagi apa-apa di sini. Tetapi Yehezkiel, walaupun di hadapan pemandangan yang sangat putus asa, menjawab, Tuhan, Engkau yang tahu. Dan jawapan ini membuka ruang untuk keajaiban. Tuhan tidak memerlukan keadaan yang sempurna untuk bertindak. Dia pakar dalam menghidupkan kembali apa yang telah diisytiharkan mati oleh semua orang. Masalahnya adalah, banyak kali kita meletakkan noktah di tempat Tuhan hanya meletakkan koma. Berapa kali Anda berfikir bahawa perkahwinan Anda tidak lagi mempunyai jalan penyelesaian? Berapa kali Anda berkata kepada diri sendiri bahawa impian Anda terlalu besar, terlalu mustahil? Berapa kali Anda melihat kewangan Anda, kesihatan Anda, emosi Anda dan berfikir, tiada lagi harapan? Dan tepat pada saat itu, tepat ketika harapan manusia hilang, harapan ilahi mula bertindak. Bukan kerana Anda tidak melihat pergerakan, bahawa Tuhan tidak sedang bekerja. Ada waktu persiapan, waktu ketidaknampakan, waktu pembinaan yang senyap. Seperti mana benih yang ditanam perlu mati sebelum ia tumbuh, seringkali kita perlu melalui lembah kematian impian, supaya impian itu dilahirkan semula dengan lebih kuat, lebih hidup, lebih penuh dengan tujuan. Dan Tuhan tidak bertanya kepada Yehezkiel sama, ada dia melihat sebarang kemungkinan manusia. Tuhan bertanya sama, ada dia percaya bahawa, walaupun di hadapan tulang-tulang kering, Tuhan boleh menghidupkannya. Mungkin, di tempat kerja Anda sedang melalui lembah. Pemecatan besar-besaran, pintu-pintu yang tertutup, bel yang datang dan Anda berfikir, ia sudah berakhir. Mungkin dalam kesihatan Anda telah menerima diagnosis yang sukar dan merasa tiada jalan keluar lagi. Mungkin Anda melihat kehidupan emosi Anda dan hanya melihat abu dari apa yang pernah menjadi kegembiraan. Tetapi izinkan saya mengingatkan Anda, Tuhan mampu mengubah debu menjadi hidup. Tuhan mampu mengambil apa yang benar-benar musnah dan membinanya semula dengan caranya, dan caranya selalu lebih baik daripada cara kita. Steve Jobs pernah dipecat dari Apple, syarikat yang dia sendiri tubuhkan. Bayangkan kesakitan melihat semua yang dia bina ditarik dari tangannya. Dia boleh sahaja menyerah. Dia boleh sahaja berkata, ini adalah pengakhiran. Tetapi dia memilih untuk percaya bahawa pengakhiran itu sebenarnya adalah permulaan yang disamarkan. Dalam tempoh sukar itu, dia menubuhkan pisah, dan kemudian kembali ke Apple dan merevolusikan dunia teknologi. Jika dia menyerah di lembah, dia tidak akan pernah sampai ke puncak. Sekarang fikirkan sejenak. Dan jika hari ini lembah Anda bukanlah pengakhiran, tetapi latihan Anda, dan jika fasa yang menyakitkan ini sedang menempa dalam diri Anda iman yang kejayaan tidak pernah dapat membina, kerana mudah untuk percaya apabila semuanya baik-baik saja. Cabarannya adalah untuk terus percaya apabila segala-galanya kelihatan mati. Dan disitulah keajaiban sebenar dilahirkan. Hari ini, saya ingin mengajak Anda untuk melakukan satu jemputan yang sangat serius. Ambil sehelai kertas dan tuliskan semua yang Anda rasa telah mati dalam hidup Anda. Impian, projek, hubungan, harapan. Dan kemudian, jangan koyakkan kertas itu, jangan buang ia. Letakkan di tangan Anda dan berdoa di atasnya setiap hari selama seminggu. Berdoa seperti seseorang yang menyerahkannya dan, pada masa yang sama, seperti seseorang yang menunggu. Katakan kepada Tuhan, Tuhan, saya tidak melihat jalan keluar,
tetapi saya tahu bahawa engkau boleh menghidupkan semula walaupun tulang yang paling kering. Lakukan ini dengan iman. Dan tetap waspada, kerana Tuhan yang sama yang meniupkan kehidupan ke lembah itu bersama Yehezkiel masih ada hingga hari ini. Dia masih pakar dalam kebangkitan. Dan jika saya katakan bahawa banyak kesaksian terbesar yang pernah Anda dengar bermula di lembah yang sama seperti milik Anda, orang-orang yang menyangka bahawa segalanya sudah berakhir, dan kini memberi inspirasi kepada ribuan orang. Mungkin Anda rasa bahawa kisah hidup Anda sudah berakhir, tetapi Tuhan masih menulisnya. Dan apabila Dia menulis, bahkan bab-bab yang paling gelap pun mempunyai tujuan. Bahkan momen kesakitan berubah menjadi jambatan bagi mukjizat. Ini bukanlah penghujungnya. Tidak kira betapa keringnya lembah Anda, tidak kira betapa senyapnya penantian Anda, Tuhan masih mempunyai kata terakhir. Anda akan melihat kehidupan tumbuh dari tempat yang hari ini hanya Anda lihat sebagai kematian. Anda akan tersenyum. Anda akan menuai hasilnya. Jangan berputus asa sekarang. Jangan tutup pintu sebelum waktunya. Tuhan masih menulis kisah hidup Anda. Dan Dia tidak pernah mengakhiri kisah dengan kekalahan. Mungkin Anda hanya beberapa langkah lagi dari kebangkitan yang Anda nantikan. Jangan berhenti. Jangan berputus asa. Teruslah percaya, kerana tulang kering akan hidup, dan hidup Anda akan berkembang semula. Dalam nama Yesus. Menunggu adalah, mungkin, salah satu perkara yang paling suka dalam perjalanan iman kita. Kerana pada hakikatnya, kita semua suka mempunyai kawalan. Kita suka mengetahui apa yang akan berlaku, bila ia akan berlaku, dan bagaimana ia akan berlaku. Dan apabila perkara-perkara menjadi lambat, apabila impian kita kelihatan tidak keluar dari kertas, perasaan pertama adalah bahawa Tuhan telah melupakan kita. Tetapi adakah Dia benar-benar melupakan kita? Atau adakah Dia sedang mempersiapkan kita untuk sesuatu yang belum kita sedia untuk menerima? Abraham berusia 75 tahun ketika Tuhan menjanjikan kepadanya seorang anak. Dan walaupun selepas mendengar janji itu langsung dari mulut Tuhan, dia terpaksa menunggu 25 tahun untuk Isaac dilahirkan. Pernahkah Anda membayangkan menunggu selama 25 tahun untuk sesuatu yang dijanjikan Tuhan? Tanpa melihat tanda-tanda, tanpa jaminan yang jelas. Hanya hidup dengan iman. Yusuf, yang masih muda, bermimpi bahawa dia akan diletakkan dalam posisi kepimpinan. Tetapi sebelum itu menjadi kenyataan, dia telah dijual oleh saudara-saudaranya sendiri, dituduh secara tidak adil dan menghabiskan 13 tahun sebagai hamba dan tahanan. Dapatkah Anda membayangkan kesakitan itu? Kekecewaan itu? Godaan untuk berfikir bahawa Tuhan telah melupakan dia? Banyak kali, dalam kehidupan sebenar, kita juga mendapati diri kita berada di tempat yang sama. Anda tamat pengajian dan masih belum mendapat pekerjaan yang Anda impikan. Anda telah berdoa bertahun-tahun untuk suatu hubungan, percaya, menunggu, dan sehingga kini Anda masih sendirian. Anda bermimpi untuk membina keluarga, membuka perniagaan Anda sendiri, melihat penyembuhan berlaku, dan sehingga kini semuanya kelihatan beku dalam masa. Apa yang perlu dilakukan apabila jam harapan kelihatan berhenti? Di sinilah ramai orang berputus asa. Kerana mereka mengelirukan kelewatan dengan penolakan. Mereka mengelirukan kesunyian dengan pengabaian. Tetapi masa Tuhan tidak pernah salah. Dia tahu dengan tepat bila Anda akan bersedia untuk menerima apa yang Dia sediakan untuk Anda. Kerana menerima janji tanpa bersedia adalah hadiah yang menjadi beban. Ia seperti memberikan warisan kepada seorang kanak-kanak yang belum tahu cara mengurusnya. Ia boleh memusnahkan dan bukannya memberkati. Jika hari ini Anda sedang menunggu sesuatu, itu bukan hukuman. Itu adalah persediaan. Tuhan sedang membentuk watak Anda, menguatkan akar Anda, mendalami iman Anda supaya apabila waktunya tiba, Anda cukup matang untuk menanggung berkat tersebut. Kerana setiap berkat membawa tanggung jawab. Setiap jawapan doa datang dengan cabaran baru. Dan jika Tuhan terburu-buru, Anda mungkin menerima sesuatu yang belum Anda sedia untuk sokong. J.K. Rowling, sebelum menjadi salah seorang penulis yang paling berjaya di dunia, melalui bertahun-tahun penolakan, kesulitan kewangan dan kemurungan yang mendalam. 12 penerbit berkata tidak kepada manuskrip Harry Potternya. Dia boleh sahaja berputus asa pada kali ke-6, ke-7, atau ke-10 tidak.
Tetapi dia percaya bahwa kisah yang dia bawa dalam dirinya layak untuk diceritakan. Dan pada waktu yang tepat, jawaban itu datang. Bayangkan jika dia berhenti di tengah perjalanan? Bagaimana pula dengan Anda? Pernahkah Anda berfikir betapa banyak kali Anda hampir menerima berkat Anda, tetapi hampir berputus asa kerana tidak tahan menunggu lagi? Dan jika apa yang Anda impikan hanya sejauh satu langkah dari Anda? Dan jika tidak, yang Anda terima semalam hanya langkah terakhir sebelum yang akan mengubah kisah hidup Anda? Kadang-kadang, Tuhan memberi kita pandangan tentang takdir, tetapi Dia menyembunyikan prosesnya. Kerana jika Dia menunjukkan segala yang perlu kita hadapi, mungkin kita akan berputus asa di tengah jalan. Jadi Dia memberi kita kekuatan untuk hari ini, dan harapan untuk esok. Setiap hari adalah latihan. Setiap hari menunggu itu menguatkan hati Anda, mengajar Anda untuk mempercayai bukan apa yang Anda lihat, tetapi apa yang Anda percayai. Jika hari ini Anda rasa letih menunggu, saya ingin menjemput Anda. Ubah penantian itu menjadi penyembahan. Gunakan masa ini untuk berkembang, untuk belajar, untuk bersiap sedia. Berhenti bertanya mengapa dan mulakan bertanya untuk apa. Untuk apa Tuhan membuat saya menunggu? Jenis orang seperti apa yang Dia mahu saya jadi dalam proses ini? Dan jika saya beritahu Anda bahwa Tuhan sudah melihat masa depan Anda, bahwa Dia sudah menulis setiap hari Anda sebelum Anda dilahirkan? Dan jika saya mengingatkan Anda bahwa Alkitab mengatakan Dia yang memulakan pekerjaan yang baik adalah setia untuk menyelesaikannya? Dia tidak akan memulakan sesuatu dalam diri Anda dan kemudian meninggalkannya. Jika Dia berjanji, Dia akan menunaikannya. Tetapi pada waktu yang tepat. Pada waktu yang sempurna. Fikirkan sebuah pohon buah-buahan. Apabila biji ditanam, tidak ada gunanya menggali tanah setiap hari untuk melihat apakah ia sedang tumbuh. Jika Anda melakukannya, Anda akan membunuhnya. Anda perlu menunggu, menyiram, percaya. Dan suatu hari, tanpa Anda sedari, tunas-tunas mula muncul. Dan kemudian, buah-buahan datang. Dengan cara yang sama, segala yang Tuhan janjikan kepada Anda sudah mula berkembang, walaupun Anda tidak melihatnya. Teruskan menyiram iman Anda dengan doa, teruskan memberi makan harapan Anda dengan firman, teruskan berjalan walaupun tidak faham. Kerana penantian hari ini adalah penuaian esok. Dan apabila jawapan datang, Anda akan menoleh ke belakang dan memahami bahwa setiap minit menunggu itu sangat berharga. Setiap air mata, setiap jeritan, setiap malam yang berjaga, semuanya digunakan untuk mempersiapkan Anda untuk hidup sesuatu yang jauh lebih besar daripada yang Anda impikan. Jangan berputus asa dalam proses ini. Jangan tinggalkan jalan ketika penghujungnya sudah hampir. Waktu Anda akan datang. Jawapan Anda akan tiba. Dan apabila ia datang, ia akan datang dengan cara yang hanya Tuhan yang boleh lakukan. Sempurna, lengkap, melimpah. Percayalah. Bertahanlah. Kerana dalam kesunyian, dalam yang tidak kelihatan, dalam masa menunggu, Tuhan masih bekerja untuk Anda. Dan Dia tidak pernah gagal. Kesakitan yang Anda rasakan hari ini mungkin kelihatan tidak tertanggung. Ia mungkin membuat Anda percaya bahwa ia adalah tanda bahwa segala-galanya sudah salah, bahwa Anda sedang gagal. Tetapi apa yang sedikit orang perasan, dalam panasnya perjuangan, adalah bahwa kesakitan, di tangan Tuhan, adalah salah satu alat yang paling berkuasa untuk perubahan. Salib Yesus, di mata dunia, adalah kekalahan terbesar. Tetapi di mata syurga, ia adalah permulaan kemenangan terbesar yang pernah ada. Apa yang kelihatan seperti penghujung adalah sebenarnya permulaan penebusan seluruh umat manusia. Berapa kali Anda menangis diam-diam, merasakan bahwa tiada siapa yang akan faham sebesar mana kesakitan Anda? Berapa kali Anda tersenyum di luar, tetapi di dalam hati Anda hancur, merasa bahwa Anda tidak akan mempunyai kekuatan untuk teruskan? Berapa kali Anda berfikir, Tuhan, mengapa saya? Mengapa begitu banyak kesakitan? Dan jika saya beritahu Anda bahwa kesakitan ini bukanlah penghujung Anda, dan jika saya beritahu Anda bahwa, melalui kesakitan itu, Tuhan sedang membina dersi yang lebih kuat, lebih matang dan lebih bijak dari diri Anda, tiada air mata yang sia-sia. Tiada luka yang sia-sia. Setiap pertempuran yang Anda hadapi, setiap malam yang tanpa tidur, setiap hari yang Anda teruskan walaupun tanpa keinginan,
semuanya menghasilkan sesuatu dalam diri Anda yang Anda belum dapat lihat. Kerana emas hanya dipurifi dalam api, berlian hanya terbentuk di bawah tekanan. Dan tujuan besar hanya nascem selepas kesakitan yang besar. Mungkin hari ini Anda sedang menghadapi perpisahan yang menyakitkan. Mungkin Anda sedang berurusan dengan kehilangan seseorang yang Anda sayangi lebih dari hidup sendiri. Mungkin Anda sedang berjuang melawan penyakit yang telah merampas ketenangan Anda. Mungkin Anda sedang berusaha untuk bangkit semula selepas kegagalan, pengkhianatan, atau kekecewaan yang mendalam. Dan rasanya setiap langkah ke hadapan seperti berjalan dengan hati yang hancur. Tetapi fahamilah, Tuhan tidak mensia-siakan penderitaan. Dia mengubahnya. Nick Vujicic adalah contoh hidup yang nyata tentang ini. Dia dilahirkan tanpa tangan dan tanpa kaki. Dia membesar dengan diejek, dibuli, dan bergelut dengan pemikiran untuk bunuh diri. Selama bertahun-tahun, dia percaya bahawa hidupnya tiada nilai. Tetapi suatu hari, dia menyedari bahawa kesakitannya boleh menjadi misi. Hari ini, Nick mengembara ke seluruh dunia, memberi inspirasi kepada berjuta-juta orang, menyampaikan mesej tentang iman, harapan, dan ketahanan. Jika dia berhenti, dunia akan kehilangan satu saksi hidup yang membuktikan bahawa kesakitan boleh menjadi tanah di mana Tuhan menanam mujizat terbesarnya. Kisah Anda juga boleh menjadi seperti itu. Luka yang hari ini kelihatan tidak tertanggung mungkin sebenarnya adalah apa yang akan menghubungkan Anda dengan orang lain yang perlu mendengar bahawa adalah mungkin untuk menang. Kerana mudah untuk mengagumi seseorang yang tidak pernah mengalami penderitaan. Tetapi, ia amat mengubah hidup apabila kita menemui seseorang yang, walaupun terluka, memilih untuk terus maju. Dan Anda boleh menjadi orang itu bagi seseorang. Anda boleh menjadi bukti hidup bahawa adalah mungkin untuk bangkit semula. Bahawa kesakitan tidak perlu menjadi titik akhir. Hari ini saya ingin mencabar Anda. Selama 7 hari akan datang, setiap kali kesakitan datang, ucapkan dengan kuat, kesakitan ini akan menguatkan saya. Saya sedang dipersiapkan untuk sesuatu yang lebih besar. Tidak kira di mana Anda berada, di dalam kereta, di bilik, di tempat kerja, nyatakan kebenaran ini tentang diri Anda. Kerana Alkitab mengatakan bahawa iman datang melalui pendengaran. Dan apabila Anda mula mendengar janji-janji Tuhan lebih kuat daripada teriakan kesakitan, sesuatu akan berubah dalam diri Anda. Berhenti sebentar dan fikirkan, bagaimana jika Anda hanya selangkah lagi untuk menjadi seperti yang Tuhan impikan untuk Anda? Bagaimana jika kesakitan ini, yang hari ini terasa menekan Anda, sebenarnya adalah bingkai karya agung yang Tuhan sedang lukis dalam hidup Anda? Jangan biarkan kesakitan mendefinisikan Anda. Biarkan ia memperbaiki Anda. Setiap kejatuhan, setiap pertempuran, setiap air mata, semuanya digunakan untuk membawa Anda lebih dekat kepada tujuan Anda. Dan suatu hari nanti, Anda akan melihat ke belakang dan menyedari bahawa hari-hari yang paling sukar adalah hari-hari yang sebenarnya paling membuat Anda berkembang. Anda akan berterima kasih atas kesakitan yang hari ini kelihatan tak tertanggung. Kerana ia sedang menggali dalam diri Anda ruang yang akan dipenuhi dengan berkat yang begitu besar sehingga Anda tidak akan dapat menanggungnya jika Anda tetap berada pada saiz yang sama. Jangan biarkan keputusasaan merampas harapan Anda. Jangan biarkan kesakitan menghalang Anda. Gunakan kesakitan sebagai bahan bakar. Biarkan ia menjadi alasan Anda untuk terus maju, bukan alasan Anda untuk berhenti. Anda lebih kuat daripada yang Anda sangka. Tuhan bersama Anda. Walaupun ketika segala-galanya kelihatan gelap, dan Dia sedang memimpin Anda, langkah demi langkah, menuju masa depan yang Anda belum dapat lihat, tetapi yang sedang dibina. Berimanlah. Teruskan. Kerana kesakitan Anda hari ini akan menjadi kesaksian Anda esok. Dan dunia akan terinspirasi dengan kisah Anda. Dengan nama Yesus. Terdapat saat-saat dalam hidup di mana beban itu begitu berat, sehingga kesepian menjadi satu-satunya teman. Saat-saat di mana, walaupun dikelilingi oleh orang ramai, Anda merasa tidak kelihatan, seolah-olah tiada siapa yang dapat memahami kesakitan yang Anda tanggung dalam hati. Kadang-kadang, hidup meletakkan kita di lembah yang begitu dalam sehingga suara kita terdiam dan hati kita kelihatan menyusut, tanpa tenaga untuk meminta pertolongan. Dan di tempat yang sunyi ini, di padang pasir perasaan ini, ramai yang percaya mereka benar-benar sendirian. Tetapi kebenarannya, kebenaran yang kesakitan cuba sembunyikan dari Anda, adalah bahawa walaupun di sana,
walaupun di tempat yang penuh bayangan dan kekosongan ini, Tuhan masih bersama Anda. Raja Daud sangat memahami apa rasanya berjalan melalui lembah bayang-bayang maut. Walaupun begitu, dia menulis dengan keyakinan, "Walaupun aku berjalan melalui lembah bayang-bayang maut, aku tidak akan takut akan apa-apa, kerana Engkau bersama aku." Daud tidak berkata bahawa Tuhan akan mengeluarkannya dari lembah itu sebelum waktunya. Dia berkata bahawa, walaupun di lembah itu, Tuhan akan tetap berada di sisinya. Mungkin kini Anda sedang melalui satu lembah. Mungkin Anda sedang bergelut dengan kesedihan, pengabaian, pengkhianatan, kebangkrutan, atau kemurungan. Setiap langkah terasa seperti usaha yang luar biasa. Setiap pagi terasa lebih berat daripada yang sebelumnya. Dan Anda bertanya, "Tuhan, di mana Engkau?" Tetapi di sinilah, dalam kelemahan Anda, Tuhan mendekati dengan lebih mendalam, walaupun Anda tidak menyedarinya. Berapa banyak kali Anda merasa tiada siapa yang peduli? Berapa banyak kali Anda merasakan perjuangan Anda tidak dilihat oleh dunia? Bahawa doa-doa Anda terhantuk pada siling dan kembali kosong? Bahawa usaha Anda sia-sia? Bagaimana jika saya memberitahu Anda bahawa, walaupun Anda tidak melihatnya, Tuhan sedang bertindak? Bagaimana jika saya mengingatkan Anda bahawa, walaupun Anda tidak merasakannya, Dia sedang menggendong Anda? Nelson Mandela menghabiskan 27 tahun dalam penjara, terasing, jauh dari keluarga, jauh dari kebebasan. Dia boleh sahaja menjadi seorang lelaki yang pahit, marah, dan dihimpit kesepian. Tetapi dia memilih untuk mempercayai bahawa ada tujuan yang lebih besar. Dia mengubah tahun-tahun kesakitan menjadi bahan bakar untuk mengubah sejarah sebuah bangsa. Mandela keluar dari penjara tanpa kebencian, tetapi dengan harapan. Dan Anda juga boleh keluar dari lembah ini, bukan membawa tanda-tanda kesepian, tetapi membawa kekuatan yang dihasilkan dari dalam diri Anda. Di saat-saat yang kelihatan seperti ditinggalkan, Tuhan bekerja dengan lebih mendalam. Dalam keheningan skim Dia berbisik kepada kita dengan kebenaran yang paling mengubah hidup. Kerana ketika semua suara lain diam, kita dapat mendengar, jauh di dalam jiwa, apa yang sebenarnya penting. Mungkin hidup Anda telah membuat Anda percaya bahawa Anda tidak terlihat, tetapi bagi Tuhan, Anda tidak pernah terlepas perhatian. Dia mengira setiap helaian rambut di kepala Anda. Dia mengetahui setiap pemikiran Anda sebelum Anda memformulasikannya. Dia melihat setiap air mata yang Anda sembunyikan dari dunia. Dan Dia menyimpannya setiap satunya seperti permata yang berharga. Jika hari ini Anda merasa bahawa tiada siapa yang peduli, jika hari ini Anda merasa bahawa tiada siapa yang melihat perjuangan yang Anda hadapi dalam diam, ingatlah, Tuhan melihat. Tuhan peduli. Tuhan memahami apa yang tidak difahami oleh sesiapa pun. Dia melihat perjuangan dalaman yang Anda hadapi antara senyum untuk dunia dan menangis di bantal. Dia melihat keberanian Anda untuk bangun setiap pagi, walaupun semuanya dalam diri Anda mahu menyerah. Dia melihat usaha yang tidak dipuji oleh sesiapa. Dan Dia menghargainya. Anda tidak sendirian. Dan tidak pernah. Setiap langkah gemetar yang Anda ambil, Tuhan berada di sana. Setiap doa yang dibisikkan dalam tangisan, Dia mendengarnya. Setiap malam yang tidak tidur, Dia duduk di sisi Anda. Setiap ketakutan, setiap kesakitan, setiap helaan nafas, Dia menggendong bersama Anda. Dan hari ini, Dia berkata kepada Anda, "Anakku, Aku tidak pernah meninggalkanmu. Aku telah dan masih berada di sini sepanjang masa." Jadi tarik nafas dalam-dalam. Rasakan kehadirannya sekarang juga. Ini bukan khayalan. Ini bukan emosi sementara. Ini nyata. Tuhan yang mencipta alam semesta ini peduli kepada Anda dengan cara yang pribadi, unik, dan intim. Anda bukan hanya satu di antara ribuan orang. Anda adalah anak. Anda adalah anak perempuan. Anda adalah yang dikasihi. Dan bagaimana jika saya mencabar Anda sekarang, untuk selama 7 hari berturut-turut, setiap hari, mengambil masa 5 minit sahaja untuk menutup mata dan berkata kepada Tuhan, "Aku tahu Engkau bersamaku, walaupun aku tidak merasakannya?" Dan jika, dalam tindakan kecil kepercayaan ini, Anda mula merasakan kehadiran yang selalu ada di sana, kerana kepercayaan tidak bergantung pada apa yang kita rasa. Ia bergantung pada siapa yang kita percayai. Mungkin hari ini Anda berada di lembah bayang-bayang maut, tetapi Tuhan sedang memegang tangan Anda.
Dan Dia tidak hanya akan menyokong Anda. Dia akan membawa Anda ke tempat yang penuh dengan ketenangan, penyembuhan, dan pembaharuan. Anda akan tersenyum lagi, akan bernyanyi lagi, akan bermimpi lagi. Kerana dengan Tuhan, tidak ada lembah yang kekal. Dia pakar dalam mengubah lembah yang gelap menjadi taman yang berbunga. Dan skim yang sudah Dia mulakan dalam hidup Anda, walaupun sekarang ia masih sukar untuk dipercayai, teruskan berjalan. Suatu hari, Anda akan menoleh ke belakang dan memahami, Tuhan sentiasa bersama saya. Dan skim sebabnya hari ini, saya berdiri teguh. Tarik nafas dalam-dalam seketika. Apakah Anda merasakan beban di bahu Anda? Adakah Anda merasakan perjuangan senyap yang tiada siapa melihatnya, tetapi Anda pikul setiap hari? Tuhan melihatnya. Tuhan merasakannya. Dan hari ini Dia mahu Anda tahu, Anda tidak dilupakan. Anda tidak berada di sini dengan kebetulan. Anda bukanlah kesilapan, kegagalan, atau kekecewaan yang berjalan. Anda adalah orang yang dikasihi. Anda dipilih. Anda lebih kuat daripada kesakitan yang hari ini kelihatan mustahil untuk diatasi. Setiap air mata yang telah Anda tangiskan, setiap doa yang Anda buat dalam diam, setiap kali Anda jatuh dan memilih untuk bangkit, walaupun tanpa tenaga, semua itu dicatat. Semua itu direkodkan di langit. Tiada perjuangan Anda yang sia-sia. Saya tahu ada hari-hari yang Anda rasa mahu menyerah. Saya tahu ada malam yang kelihatan tidak berkesudahan. Saya tahu kadang-kadang sukar untuk mempercayai bahawa sesuatu yang baik masih boleh lahir dari apa yang telah mematahkan hati Anda. Tetapi biar saya ingatkan, Tuhan yang sama yang mengubah salib menjadi simbol kemenangan, adalah Tuhan yang sedang menjaga kisah hidup Anda sekarang. Tuhan yang sama yang mengeluarkan Yusuf dari penjara, yang menghidupkan impian yang mustahil bagi Abraham, yang meneguhkan Daud di tengah lembah. Tuhan itu adalah Bapa Anda. Dan Dia tidak akan membiarkan Anda di tengah jalan. Anda sudah melangkah terlalu jauh untuk berhenti sekarang. Anda sudah menghadapi peperangan yang orang lain tidak akan faham. Anda sudah bertahan dengan kesakitan yang sepatutnya memusnahkan Anda. Anda telah menang dalam pertempuran senyap yang tiada siapa akan memuji. Tetapi Tuhan melihat setiap satu daripadanya. Dan Dia bangga dengan Anda. Jadi, tolonglah, jangan menyerah. Bukan hari ini. Bukan sekarang. Seluruh langit sedang berdoa untuk kemenangan Anda. Seluruh langit merendahkan diri untuk mendengar doa Anda yang seterusnya. Seluruh langit bergerak agar kisah hidup Anda tidak berakhir di lembah, tetapi di dalam janjinya. Anda akan tersenyum tanpa perlu berpura-pura. Anda akan menoleh ke belakang dan berkata, ia sangat sukar, tetapi Tuhan menyokong saya. Ia sangat menyakitkan, tetapi Tuhan memulihkan saya. Ia mustahil, tetapi Tuhan menjadikan saya menang. Percayalah, hari-hari terbaik Anda belum lagi datang. Impian Anda masih boleh berkembang. Tujuan Anda masih boleh memberi impak kepada kehidupan yang Anda tidak pernah bayangkan. Apa yang Tuhan tulis untuk Anda lebih besar daripada kesakitan yang cuba menghentikan Anda hari ini. Anda bukanlah apa yang kesakitan katakan tentang Anda. Anda adalah apa yang Tuhan katakan tentang Anda. Dikasihi, diberi kekuatan, dipilih. Sekarang tutup mata dan rasakan pelukan tak kelihatan ini. Pelukan yang memeluk hati Anda yang hancur. Pelukan yang menghapuskan air mata senyap Anda. Pelukan ini datang dari Tuhan. Dia tidak pernah meninggalkan Anda. Dan Dia tidak akan pernah meninggalkan Anda. Anda lebih kuat daripada yang Anda sangka. Anda lebih dikasihi daripada yang Anda fahami. Dan Anda sangat, sangat hampir dengan kemenangan daripada yang Anda fikirkan. Teruskan. Satu langkah lagi. Dan kemudian satu lagi. Dan satu lagi. Dan apabila Anda tidak menyedarinya, Anda akan perasan bahawa Anda bukan sahaja bertahan di lembah. Anda berkembang di dalamnya. Kerana Tuhan tidak pernah menyerah pada Anda. Dan Anda juga tidak akan menyerah. Tidak pernah. Amin.